Ayolah ni time. Tu dia sekut terakhir. Kosong main. Dia main, tak ni ah. Main gigit jorang main. Gigit jorang gigit. Kau gigit ikan el. Okey, jom. Tik pun. Gila tu. Dah settle. Eh. Manis. Dah. Manis main. Empan udang. Udang tu. Dia hidup. Baik eh. Assalamualaikum kepada sahabat-sahabat King Gex Zack Angler eh. Kita ke udara lagi hari ni. Aku ada satu trip mancing yang aku nak ceritakan, yang aku nak promo sikit. Sebuah kelong baru di Melaka eh. Kalau ikutkan Melaka ni antara negeri yang banyak kelong lah dalam Malaysia ni. Cuma lokasinya kebanyakannya tertumpu di sebelah Justin lah. Okey, kelong baru ni nama dia Kelong Parameswara, terletak di sekitar Umbai lah. Kalau kita nak ke kelong ni, kita perlu naik daripada JT Umbai lah. Jadi kelong ni ikutkan rate dia tapau lebih kurang dalam 800 ke 900 lah, lebih kurang macam tu lah. Apa-apa korang boleh tengok dekat dia punya FB lah dan sebagainya lah eh. Jadi masa tu aku trip pergi dalam 7-8 orang lah, 7-8 orang. Jadi kelong tu pun baru buka lagi. Memang keadaan aku tak sempat nak rakam. Aku tak sempat nak rakam. Isu dia aku dah rakam tapi footage tu hilang lah. Rakaman aku hilang. Aku terdelete semua video-video dalam kamera aku. So susah nak dapatkan balik. Mana yang dapat aku selamatkan, itu je lah yang aku dapat buat tatapan kepada semua sahabat-sahabat King Zack Angler lah. Jadi Kelong Parameswara ni memang selesa. Reka bentuknya pun unik, lain daripada yang lain lah. Pasal dia ada satu kawasan induk dan lepas tu ada keadaan yang memanjang. Nanti korang boleh tengok lah dalam video tu nanti. Hasil pun agak memberasangkan bagi kategori kelong lah. Kalau sekitar Melaka ni antara yang menarik, ikan-ikan sisik ada. Lepas tu ikan duri yang standard tu memang ada. Duri, ikan semilang, cuka tu memang ada lah, standard lah. Pelbagai spesies lah kalau ikutkan dekat Kelong Parameswara ni. Jadi tanpa melengahkan masa, jom layanlah video aku kali ni. Aku review sikit pasal Kelong Parameswara Melaka. Assalamualaikum. Wati ya. Ni apa ni? Serkut. Apa? Serkut. Kau pun dapat ni pula. Saya tengok tadi bateri dah habis. Dan tu lady dia bateri habis. Go. Ada lagi. Wah, buk ikan ni. Ya betul. Orang yang pakai datang. Dah lendut dah tadi. Ha? Tak ada. Tahu ni lah. Tak ada lah. Tak lepas. Habis kecil. Dah didek ni. Habis. Kecil ni makan. Ingatlah
taklah dia pandai. Kalau kau pegang dia tak tak nak tak nak tentu ke. Ha. Tadi. Tadi. Berat tu. Gerut-gerut. Ayuh gerut-gerut. Baik, alhamdulillah. Gerut-gerut. Gerut-gerut masak batu lah ni. Ini nak tanda tak? Jangan kau siap. Hmm, hebat lah. Buat umpan. Impan je buat umpan. Dia je orang lain dah slow dia je. Semangat Mak El semakin membara. Rajin ni, rajin. Gerut-gerut. Gerut-gerut aja. Ah, sajen, sajen misai. Dari dia lah dah. Oh, letak apa? Letak Amik, letak Amik. Okey, dah cepi. Dah. Tidur. Ya, dah tidur, tidur dulu. Tak sembat lah tadi. Aduh, Allah Akbar. Tak sembat tadi ya. Kerapu mati hijau. Adi. Kau takut dalam yang belakang ah. Oh, wow. Sao. Besau. Chat. Itu dia takut. Ada yang ingin tahu? Jangan dud rot. Hilang. Hilang lagi. Kenapa tadi sempat je? Ha, gini. Thank you.
Zai? Aku pun enggak. Kasau macam ni dapat ada. Oh, ada lagi. Ingat dah habis satu lagi. Oh, terlambat. Tara. Depan, depan. Ikan jit kalung Parameswara, ikan serkop. Ini dia ikan serkop, ikan kalung Parameswara. Ikan serkop 3 jam, 4 jam memancing. 3, 6, 8. Ha, semua? Ha? Kita. Apa tu? Lama. Eh, serkup. Besar. Lama. Oh, yang gelap besar ah. Besar. Sedap. Pelan. Ucing aku tu. Oh,
Tadi tak ada nak ikat pun. Cuma lompat je dia nak. Eh, apa benda tajam ni? Aduh, oi. Ah, sakit kaki lah. Besau. Ni duri kan kau? Ni duri. Oh. Alhamdulillah. Oh. Apa ni, Mil? Dia tak apa dah. Dia dah bagi kita tadi banyak sangat lah. Apa cerita ni? Yang tadi? Kau potong? Eh, tadi? Habis jangkau. Kelarisannya memang digemari duri. Tak ada Amir sini.
Dia je. Dia lagi. Asyik dia. Dia. Ikan dah sini, kat sini dah kenal dia. Lama. Kerapu hibrid. Ha, kerapu sleeper. Eh, kerapu ni tak makan. Kerapu apa nama ni? Ha, kerapu singa. Tak. Hasil. Ada tebal pipi, memang duri. Ya, Kak Aris dengan menunya Maggi goreng udang. Macam makan timut. Tak cipa lagi makan Maggi. Ucapkan sejahtera. Orang kat belakang terpacak. Air kening. Macam mana? Thank you.
Tak ada kan? Okay, langgan lagi satu. Berat gila. Boleh tak? Ada dalam 20 kilo lah. Mana ni? 20 kilo ada ni. Ikut grab kan? Atas tu semua apa nama ikan jadi semalam ni? Apa dapat tu? Mana? Yang serkut-serkut. Serkut. Tebal pipi. Tak ada lah, ada yang tu. Serkut tak cukup, tak cukup ni. Cukup target lagi. Tak cukup target. Dapat berapa belah je? Tu dia tunduk sikit. Hilang. Oh, sorry. Mana yang kecil? Masuk je. Sana Ada lagi kan? Tak apa, nak lihat lagi. Eh, sabar.
tinggal eh. Ah, tak tinggal tak apa. Ada dalam plastik. Kita dah rasa. Bulan 6 banyak kosong ni. Tak ada. Bulan 7 penuh. Eh. Oh, dah penuh awal lah. Sini. Bau nak lock. Masuk lagi je. Lagi tu penuh. Ah, kena. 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 Ah, kena.